table of 3. 3 1 3. 3 2 6. 3 3 9. 3 4 12. 3 5 15. 3 6 18. 3 7 21. 3 8 24. 3 9 27. 3 10 30. Now we practice the table of 3. 3 1 3. 3 2 6. 3 3 9. 3 4 12. 3 5 15. 3 6 18. 3 7 21. 3 8 24. 3 9 27. 3 10 30. Please like, share and subscribe my channel.